kematian satu bebanan. Kalau sepanjang musim pandemik kita sudah menerima berita-berita viral di mana kos penguburan mencecah hampir 2000 ringgit untuk menguruskan um, memandikan jenazah pun sekitar dalam RM1,500 ke RM1,800. Jadi bayangkan dan baru-baru ini berlakunya tangkapan kita dapat lihat bahawanya ada sindiket yang menyebabkan peningkatan kos secara mendadak. Namun itu dalam konteks sebegitu. Bagaimana pula dalam konteks secara keseluruhan dan umumnya tentang kos pengurusan jenazah. Dan bayangkanlah kalau orang senang tu tak ada masalah. Sekiranya mereka yang kais pagi makan pagi, kais petang makan petang dan kalau nak hidup survival pun tidak mencukupi, ini kan bayangkan menguruskan satu-satu jenazah ahli keluarga mencecah ribuan ringgit. Jadi ini yang kita akan kupaskan pada hari ini insyaAllah supaya kita seluruh umat Islam dapat melihat dalam konteks sebenar dan bagaimana kita hendak mengenangani masalah ini dari akar umbi. Saksikan. Rahman, Rabbi syrah li sadri wa yasir amri wa hlul uqdata min lisani ya qawli. Jadi bayangkan kehilangan ahli keluarga yang tersayang adalah satu saat yang di mana kita akan rasa kepedihan, kesedihan. Dan bayangkan pula bagaikan jatuh di timpa tangga bila berlakunya bebanan kos yang luar biasa khususnya pada mereka yang tidak berkemampuan. Jadi insyaAllah untuk kita bincangkan topik pada hari ini saya bersama dengan Ustaz Muhammad Yaakob Yusra Muhammad Yusuf yang merupakan pengarah urusan Murtada Da'wah Center dan juga sangat berkempen kuat untuk memberikan pengurusan jenazah secara percuma sepanjang musim pandemik. Masya Allah, may Allah bless you Ustaz. Ah dan memang orang tepatlah nak bincangkan pada hari ni sebab bagaikan ustaz boleh buat dengan tim ustaz boleh bagi percuma. Jadi yang ni dalam kes ni pula sampai sedikit orang nak kena bayar lebih pada 1500 banyak orang susah. Ustaz, orang kat Kelantan, orang kat Kedah kita ni kat mana, mana lah kan nak hidup kain pagi makan pagi kan kena bayar urus mandi jenazah je 1800 tak kira beli uh, tak beli apa kain kafan lagi tak kira hantar ke kubur lagi tak kira uh, keranda lagi kan jadi baikkan total tu jadi berapa oh, beribu Mas, lah. Beribu ada mencecah macam 10000 kalau luar negeri kan hantar untuk nak transfer Oh. Astaghfirullah, Kita akan bincang insya Allah. Baik, insyaAllah kita bincang. Jadi insyaAllah saya minta izin Ustaz, para penonton, Cik Producer untuk kita uh, bacakan ayat kita pada hari ini insyaAllah yang akan kita huraikan supaya kita insyaAllah betul-betul sebab yang buat ni pun bukannya orang lain, orang Islam juga. Jadi kita nak bagi tadabur ni supaya kita semua hadam ramai-ramai. Bukannya boleh buat bisnes sebarang-barangnya. Okey, ayat yang kita nak Tadabur pada hari ini surah Al-Munafiqun ayat 11 yang bermaksud dan ingatlah Allah tidak sekali-kali akan melambatkan kematian seseorang atau sesuatu yang bernyawa apabila sampai ajalnya dan Allah amat mendalam pengetahuannya mengenai segala yang kamu kerjakan. Masya-Allah. Jadi ini yang kita nak pastikan bahawasanya kita kerjakan malah dalam konteks pengurusan jenazah tu dalam keadaan yang sebaik mungkin. Jadi Ustaz dalam konteks perbincangan kita hari ini, topik kita hari ini, masalah ummah kita hari ini dekat dalam negara kita ni nampak kata macam kecil kan, orang senang tak apalah boleh dikata kecil kan. Tapi setengah orang tu ini satu masalah besar. Um, Ustaz kongsikan sebab Ustaz berada dalam ruang lingkup pengurusan jenazah dan khususnya melibatkan uh, kematian mereka yang berhadapan dengan covid-19 Ustaz. Okay, uh, bismillahirrahmanirrahim. Uh, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Insyaallah uh, satu keberkatan pagi uh, pagi ini kita mulakan biasa dengan uh, tadabbur tadi dibacakan satu uh, uh, makna ataupun tafsir daripada surah Munafiqun ayat 11. Nah, abinda uh, sahabat dan kakak Allah subhanallah orang yang baik. Maka uh, jom pagi ini kita mulakan dengan tadabbur agar paling koman paling cak ayam pun kira pagi ini dapat juga ah, satu ayat nah. Kalau Allah takdir mati pun dapat juga baca satu ayat. Kalau dia duk baca Facebook ya. Kan ha, dia duk baca benda-benda apa je. Tapi pagi ini kita ambil istifadah dengan kita mulakan dengan membaca ayat yang ke-11 daripada surah Al-Munafiqun insya-Allah. Jadi jom اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولن يؤخر الله نفسا اذا جاء اجلها Wallahu khabirum bima ta'malun ta Dan ingatlah Allah tidak sekali-kali akan melambatkan kematian seseorang atau sesuatu yang bernyawa apabila sampai ajalnya dan Allah amat mendalam pengetahuannya mengenai segala yang kamu kerjakan Sadaqallah la'azim surah Al-Munafiqun ayat 11. Baik, dalam ayat ini jelas. Kalau kita tengok Allah Subhanahu Wa Ta'ala memulakan uh, ayat ini menggunakan lan. Lan ni kalau kita belajar dalam bahasa Arab disebut dengan nafi mu'abbad. Maksudnya selama-lamanya tidak ataupun mustahil untuk dalam bahagian ajal ini untuk dilewat-lewatkan. Tak kira lah sama ada hang ni pemimpin ke rakyat ke kerajaan, pembangkang, ulama, ustaz, billionaire, tak eh pun kan duduklah macam mana keadaan kamu maka dalam soal kematian telah pun termaktub di luh Mahfuz meletakkan bila tarikh kita kak kak pun ada tarikh kematiannya saya pun ada tarikh kematiannya yang tidak dapat kita nafikan ataupun tak dapat kita tahu tarikhnya bila kalau kita tahulah tarikh tu mati bila confirm semua manusia jadi baik kan tak ada manusia jadi jahat cuba tengok dekat hospital kan kalau doktor dah bab pak long pak long lagi 6 bulan Allah jarang kita tengok dia dia duk tengok cerita Netflix. Kan? Jarang kita tengok dia duk buat benda-benda merapu. Jarang kita tengok dia nak buat benda-benda yang boleh mendatangkan mudarat pada diri dia melainkan kedekatan dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka yang dalam ayat ini yang pertama fadilatnya Allah memberikan uh, makluman kepada kita berkaitan Bak mati confirm akan kena Tak kisahlah siapa pun kamu Yang kedua ketahuilah bahawa Setiap perbuatan yang kita buat Maka nantinya disebut dengan wa'mal masyita fa innaka majziyun bihi pasti dan pasti kita akan bertanggungjawab di atasnya takkan siapa pun berlepas ada orang kata ustaz ada orang ni dia mencuri dia terlibat dengan rasuah dia menipu orang dia buat macam-macam perkara di dunia dan terlepas terlepas daripada hukum dunia di mahkamah dia berterlepas. tak apa jangan risau dia akan ada di satu mahkamah yang hakimnya bukanlah manusia yang hakimnya ketika itu adalah Allah Subhanahu wa taala Wallahu khabirun bima ta'malun ta maka tidak akan ada satu pun perbuatan kita di dunia akan berlepas walaupun sebesar zarah ha, maka sebab itu dalam ayat ni jelas walaupun pendek tetapi satu bentuk iktibar yang baik untuk kita memulakan dengan tajuk yang sangat baik pada pagi ini insyaallah mudah-mudahan insyaallah insya jadi kita nak kita hari ini kita uh, perbincangan kita tu kita, dalam konteks uh, apa pengurusan jenazah kan um, dan baiklah ustaz dalam keadaan orang tu kehilangan orang yang tersayang hilang mak hilang ayah suami uh, isteri mungkin anak kan orang yang kita sayang dalam keadaan sedih tu tapi kalau dalam sedih tu pun terpaksa hadaplah proses dia jadi Ustaz bayangkan, kalau tak bayang tak jalan kerja. Ha, tak tak buat keluar duit tak selesai. Dan pada satu peringkat tu memang sampai viral lah dalam uh, seluruh media masa negara kita yang sampai kena keluar beribu-ribu ringgit. Jadi apa apa pandangan Ustaz yang memang sentiasa menguruskan kerja-kerja uh, apa pengumuman, mengurus menguruskan jenazah. Baik, uh, Ustaz? terima kasih pada uh... Kariba dia atas soalan yang sangat baik untuk kita. Bila sebut tentang pengurusan jenazah ni kita faham bukanlah kita mengharapkan totally 100% percuma. Macam ada yang memberikan khidmat percuma ini tetapi to be honest to good to be true kita terpaksa absorb that some cost lah. Yang tidaklah banyak tetapi adalah, uh, adalah. kan beberapa benda yang yang perlu contohnya macam kenderaan bila kita bawa jenazah takkan nak, nak bawa dia lari tak sorong, maka naik dalam kenderaan ada duit minyak, tol, ada jetul, ada beberapa benda. Itu dah kos-kos yang sikit. Kain kafan. Ya, kain kafan takkan nak balut dia dengan dengan Seranda. dengan plastik bag kot. Ha, kakanda. Ha, maka itu je. Berapa, kos. Berapa berapa actually uh, kos dari dia? Dari segi anggaran to be honest lah kalau tanya daripada kafan, kalau kita tengok di Shopee pun harga 150 buat ada kan anggaran dia sekitar 13 ke 15 meter Oh. dalam mazhab Syafi'i disunatkan pada kita untuk lelaki tiga lapis, untuk perempuan lima lapis. Itu je. Kan? Nah, dia bukan pakai kain kain kok dia kena pakai kain uh, bawa eksklusif ke, kena ada balik balut manik ke, tak ada, tak ada. Dia pakai kain yang paling cak ayam tu pun tak apa. Kan? Yang semeter RM5 kalau tengok kat Shopee pun ada, saya tengok. Maksudnya kos sekitar 100 untuk kain kafan. Okey. Allahumma salli ala keranda RM300. Okey. Kan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad lah, Mungkinlah kata RM100 Kalau RM100 atau RM200 okay. ha, Sebab biasanya perpindahan yang tidak terlalu jauh hmm. Dari segi pengurusan jenazah ni Jadi itu je RM100 nah, nah, lah Tapi kalau nak bayar lebih kurang Untuk orang yang menguruskan tu Ya boleh ada tak ada masalah lah Tapi ha. biasanya setiap hari ni Dia akan ada tim yang menguruskan Sebab okay. tu dalam Imam Nawawi sebut dalam kitab Minhaju Talibin ada empat benda yang kena diutamakan dalam dalam bab pengurusan jenazah ataupun bila matinya seseorang contohnya saya mati maka wajib ke atas waris saya kena tahu benda ni dan semua waris kena tahu sebab kita ada akan ada kematian setiap hari keliling kita. Tak mm -mm. sedar so, buat lolak nak lah, kata saya dah 40 tahun tak pernah tengok kematian eh hang ni duk zaman bila ni kan <laughs> hang duk kat syurga ya tak ada mati kalau kita duduk di dunia pasti akan kita dengar kematian beradik ni belah ni belah kiri dan kanan dan sebagainya. Mm -mm. Imam Nabi sebut yang pertama yang perlu diselesaikan bila mati seseorang yang ada pertama adalah pengurusan jenazah dulu bukan hutang. Mm -mm. Maksudnya kalau saya mati anak-anak saya, isteri saya wajib kena uruskan jenazah saya dulu. Maksudnya duit yang saya tinggalkan sebelum difaraid, sebelum diselesaikan semua benda kena Terus buat ini ni dulu jenazah dulu. Kena diselesaikan menggunakan duit yang saya tinggalkan. Kalau ada. Mm -mm. Kalau ada. Yang kedua, Imam Nawawi sebut apa yang perlu diselesaikan adalah hutang. Mm. Hutang yang dalam tanggungan. Ana, yang ketiga perlu diselesaikan barulah pergi kepada pelaksanaan wasiat. Maksudnya kalau saya ada wasiat-wasiat tertentu, maka selesaikan yang wasiat. Itu jika ada. Tapi kalau tak ada, maka barulah beralih kepada pembahagian pusaka ataupun kita panggil sebagai faraid kepada bahagian masing-masing mengikut hak yang telah ditetapkan oleh syarak itu empat hak dia. Ramai orang hari ini bila mati ke pada apa yang dia buat adalah dia pilih untuk pi uh, bayar hutang dulu. Ha ni kadang-kadang mangkuk ayun juga ni. Padahal benda itu yang utama yang perlu dia, dia letakkan adalah pada bentuk adalah menyelesaikan jenazah itu terlebih dahulu. Ha ni hak yang perlu kita utamakanlah. Dari segi kos kita tak nafikan wujud kos tapi janganlah kos macam nak pi haji balik hari kan berpada-pada kerana ingat suatu hari kita pun akan mati. It's not what you give you get back, what you give you will get more. Kita buat naya ke orang satu hari, tengoklah. Kalau tak kena pada batang tubuh kita, akan kena pada anak-anak kita, keluarga kita. Maka, it's time for us untuk bertaubat dan kita betulkan keadaan ini, insyaAllah. InsyaAllah. Tapi hakikatnya, kita faham bahawa senyap pasti ada kos juga, Ustaz. Takkanlah zero kos, kan? dia ada dia ada juga kos dia. Tapi, macam itulah kebijaksanaan kawasan-kawasan tertentu setengah tu mereka ada tabung-tabung harga kematian kan untuk menguruskan mereka yang berada di kawasan sekitar tersebut. Uh, tapi pada waktu yang sama kalau kawasan tu mungkin tak ada tak ada lah kena keluar lah juga kos. Jadi kalau macam Ustaz kira lebih kurang dalam RM600 tu logik lah. Uh, tapi kita nak komen hari ni bukan yang 600 tu. Yang 600 ataupun ke bawah tu munasabah. Ini uh, ni yang dalam kategori yang atas tu. Uh, apa sebenarnya yang berlaku? Ustaz, cuba cerita terang. Uh, apa kes ni? Okey, baik. Terima kasih. Ini soalan kontroversi sikit ni. Uh, soalan ni yang membuatkan saya sendiri sentiasa mendapat ugutan dan saya kira rakan yang lain uh, dalam tim pengurusan jenazah yang menawarkan konsep pengurusan jenazah percuma ni kami semua kena ugut. Sampai ah. antak hantar gangster, sampai antak hantar ah. ugutan uh, mesej-mesej yang yang berbaur. Uh, ugutan-ugutan sampai nyawa lah. Okey. Uh, Uh, kalau kita tengok ke belakangan nilah saya saya seronok bila media minggu lepas saya tengok hampir semua media-media ini uh, TV Hijrah dan TV-TV yang lain sendiri pun mereka mula mendedahkan tentang sindiket ulat jenazah. Saya sangat menantikan momen itu kerana saya yakin kesedaran masyarakat amatlah rendah berkaitan ulat jenazah ini. Sebab bila mati ni Kak Farah, uh, biasanya kita tak kisah sangat untuk kos-kos. Sebab biasa tengah sedih kan, kita jarang dan kita tak berkira ketika tu. Biasanya kita akan kalau tekat 2000, 3000 tu kita akan bayar je. Sebab apa? Sebab kita rasa ini adalah uh, kita nak selesaikan jenazah. Secara tidak langsung yang ni yang wujudnya sedikit-sedikit ini yang mereka bertapak di di banyak di kawasan-kawasan hospital bukan semua lah, tapi ada sebahagian kalau kita tengok tangkapan dibuat secara konsisten setiap tahun hmm. ada je um, ada je manusia-manusia ini yang mengambil kesempatan di atas kematian orang lain. dia buat dia dia macam dia macam dia kalau satu kematian dia letaklah harga RM2000. Siapa yang memberi maklumat dapatlah totoh 200. So bayangkan kalau satu hospital tu berlakunya satu kematian dan 10 kematian, limalah lah jenazah daripada dapat dapat RM2, dan ini yang dibuat tangkapan baru ni dalam satu akaun bayangkan gaji dia cuma mungkin grade 29 17 19 tapi pendapatan dia mencecah lebih daripada 40 50 ribu ringgit munasabahlah kalau sehari Uish. dia dapat 5 jenazah mm. dia dapat dia dapat komisen 200 hat lain ada lagi komisen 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 mm -hmm. dia dia makan macam mister jadi multilevel marketing dah mm -hmm. maka benda ni perlu dicantas dan dibuang segera agar birokrasi pengurusan jenazah ini tidak membebankan kepada waris-waris uh, yang yang terlibat. Hmm. Dan sebenarnya kalau kita nak berbincang tentang orang ambil kesempatan ni kafarah takkan habis. Hmm. Yang perlu kita bagi perhatian adalah solusi dia. Hmm -mm. Saya membayangkan kalaulah setiap daerah Setiap khariah mewujudkan satu unit macam kami hang cangkullah tapi hang patutlah buat hang cangkul boh lah hang kali pun hmm -mm. hang jebat ke hang lekir ke hang hang ikutlah hang selipar ke bubuhlah apa bentuk benda jenama yang kita menawarkan perkhidmatan itu secara sama ada percuma ataupun dengan kos yang paling minimum. Contohnya letak siap-siap kos pengurusan jenazah RM300. Hmm. Saya yakin ramai daripada kalangan waris akan mengambil penawaran ini dalam masa yang sama kita melatih anak-anak muda ini untuk membantu ataupun buat projek CSR menyerahkan balik sesuatu kepada masyarakat. Hmm. Kafarah kalau kafarah sendiri seronok dah kalau anak-anak muda kita tengok mereka sonok. boleh urus dalam keadaan ha. yang sempurna. Hmm. Yang kita lah ni adalah yang biasa-biasa veteran-veteran ni lah. Hmm. Kalau yang veteran ini tidak leverage knowledge mereka kepada anak hmm. muda, hmm. maka akan habis takat tu ya. Yang hmm. ni yang sedikit hmm. Uh, sedikit ni dapat ambil kesempatan sebab fardu kifai itu tidak diambil berat. Hmm. Pergi tanya anak-anak muda kita hari ni, reti urus jenazah tak? Ui, jam kan dia rasa takut takutlah ustaz tadi hantu tu macam cek. Eh kita duk urus beribu jenazah tak ada lagi jenazah yang cekek kita. Dia cekek kita kita cekek baliklah hampa ramai. Mana ada. Tak ada lagi. Maka bahaya ataupun ancaman sedikit ulat-ulat jenazah ini wujud disebabkan tak kitalah. Pada saya pada saya kitalah yang membuka ruang tersebut. Nah, kalau semua orang bagi penawaran, semua orang Uh, anak kita umum dalam imam umum kalau dalam dalam solat Jumaat kan assalamualaikum buat anak-anak khariah yang ada kematian jadi ambil nombor telefon ni berhubung agar kita boleh bagi pengurusan jenazah secara percuma ataupun secara kos yang paling minima sebabkan semua anak-anak khariah kita anak-anak muda kita yang telah urus saya yakin semua anak khariah akan ambil tapi tak buat macam tu masing-masing fikir -masing. kalau kami umum kami penat hang penat sebab hang buat seorang One man show, memang kamu penat tapi kalau kamu leverage, ajar anak muda, anak harah kita ada beribu orang, maka manfaatkan sebaik mungkin. InsyaAllah ada faedahnya. InsyaAllah, Alhamdulillah. Okey Ustaz, Ustaz yang mengenalikan kes-kes begini kan, pasti Ustaz terlintas lah. individu-individu yang menjadi mangsa sedikit. Ha sekarang ni kita dah dengar data statistik ya berapa depa kena apa yang kemungkinan berlaku macam mana modus operandi tapi kisah-kisah di sebalik apa cerita yang kita baca dalam dalam apa akhbar ustaz ada cerita tak satu dua cerita yang betul-betul memberikan kesan pada ustaz mangsa cerita meluahan hati depa apa depa kena uh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad uh. ustaz jangan jawab lagi saya baru dapat maklumat daripada Encik Produser. Kita rehat terlebih dahulu Ustaz. Ini nak cerita, lohan hati, geram ha. nak, cerita, <laughs> ha. nak geram, nak cerita. Tapi kita akan kongsikan kisah sebenar dari dataran dengan anda semua sekembali ni kita nanti insyaAllah. Baik, kita sambungkan perbincangan kita pada hari ini tentang khairat kematian kan. Uh, sindiket yang berlaku dan ustaz yang sentiasa berada di lapangan. Geng Hang Cangkul yang memberikan khidmat penggembumian umat Islam kita secara percuma. Pasti mendengar rintihan-rintihan mereka yang menjadi mangsa sindiket. Ustaz silakan ceritakan beberapa kisah yang boleh kita ambil teladan. Okey baik, uh, terima kasih kepada Kak Farah. Subhanallah. Uh, bangsa ni saya rasa terlalu banyaklah setiap hari ada mungkin ratusan atau puluhan orang yang menjadi mangsa kepada sindiket-sindiket ni. Di antara yang yang, yang lah pernah terima ada satu jenazah uh, orang uh, Indonesia hmm. yang meninggal di Sungai Petani hmm. uh, yang meninggal di Kedahlah. Uh, dan ketika tu alhamdulillah forensik uh, di Sungai Petani sangat bagus. Uh, mereka uh, berhubung disebabkan keluarga ni dah di dihubungi untuk kalau nak urus jenazah dikenakan bayaran tak silap saya sekitar RM5000. Itu untuk buka urus ah. Ha? Itu untuk Astaga. nak ambil daripada hospital di Kedah dan nak bawa pergi ke uh, bawa balik ke Kuala Lumpur sahaja. Dia kira macam saya pun tak tahu dia kira macam per mile eh. Kok dia dia punya costing kat mana sampai tak, jadi saya pun tak tahu ribu, lah tak? Kuk, mungkin dia nak belai jenazah tu dalam kenderaan <laughs> ke apa. Saya pun tak tahu. Cuma pada saya sangat keterlaluanlah. Let's say kalau kata kata 500 itu mungkin, mungkinlah mungkinlah sebabkan perpindahan di antara negeri ke negeri, 450km itu mungkinlah Kalau RM500 itu, 1km RM1, munasabah kan? Tapi sampai 5000 ini keterlaluan lah Bukan nak naik Rolls Royce pun, bukan nak naik Ferrari, mm -hmm. naik kereta cak ayam tu je, naik kereta mm -hmm. van jenazah yang biasa mm -hmm. Tapi itulah hakikat sehingga akan membuatkan jenazah itu berhari-hari tidak boleh diuruskan mm. Yang tu yang membuatkan saya sangat sedih dan ada satu jenazah hari tu jenazah uh, kes bunuh. Hmm. Uh, satu kes yang berlaku, kes tu dah selesai, tangkapan dah dibuat, siapa yang bunuh dia, dirogol rogol dah dibunuh. Astagfirullah. Beberapa bulan lepas lah. Uh, cuma saya tak boleh maklum kat mana. Uh, jenazah tu selepas dah dibunuh, keluarga dia susah. Uh, yang jenazahnya tak dituntut berbulan-bulan. Astagfirullah. Tu kata kesialah kepada almarhumah yang meninggal. Dahlah diuji dengan dibunuh, dirogol Walaupun ditangkap si pelaku dan mengaku bersalah Tapi jenazah ni tak diuruskan sebab keluarga macam tak mau Dan keluarga tak kemampuan Jadi kami yang hancangkul paksa pergi ke merentas negeri Ambil jenazah itu dan kita terpaksa uruskan On behalf kita risau tanggungjawab Bukan kita kata yang keliling itu tak membantu Tapi mungkin kurang cakna lah Tuan saya kata tadi kalau kita ada tim yang sentiasa kita nak untuk pi urus kita akan maklum kepada pihak forensik kalau ada jenazah tak urus kami nak urus. Biarlah kita berpenat sikit tapi penat itu akan hilang manfaat itu akan kekal. Okay. Jadi dua kes ni cukup saya rasa yang amat terkilan dan yang terbaru baru ni satu jenazah HIV yang di tempat tu semua orang tak mau ambil. Anak khariah dia tak mau ambil ataupun masjid-masjid pun tak mau urus. Jadi Ketika tu malam tu sampai semua orang pakat dua mesin nah, saya, kata tak apalah kalau boleh kita ambil je walaupun saya tidak ada pengalaman nah, uh, menguruskan HIV menguruskan uh, HIV kerana HIV ni dia ada SOP-SOP tertentu tapi saya rasa tak apa untuk saya belajar kalau Allah takdirkan mati disebabkan kena tu pun saya rasa at least saya ada jawapan yang baik untuk saya cerita depan Allah Ya Allah dulu aku nak tolong mandikan kan uh, satu jenazah HIV Masa cerita kata apa is how crucial for us hak mutakhir ini untuk kita nak mencang orang yang boleh menguruskan jenazah-jenazah ini sangat susah. Bukan nak abang kata siapa baik ataupun siapa yang ni tapi ambillah sebagai peluang untuk kita dapatkan pahala. Ambillah sebagai peluang untuk kita jadikan tu sebagai saham akhirat. Insya-Allah mudah-mudahanlah. Okay, masya-Allah ustaz ni saya nak tambah satu cerita yang dikongsikan oleh uh, para penonton kita. Kita cerita ni bukan ni kita nak aibkan siapa-siapa. Ni bukan isu nak mengaibkan siapa, nak menunding kepada siapa-siapa. Kita nak tahu masalah ni dari akar umbi supaya tidak berlaku lagi. Ni adalah satu isu ummah. Isu tentang yang kita kena peka dan kita kena cakna dan kita kena cari solusi. Jadi ini daripada puanita Azlin. Assalamualaikum Kak Farah dan Ustaz Yakub Yusra. Kami pernah kena charge 1300 ringgit dari HKL ke Kelang. Masya oh, Allah. <laughs> Aduh Ustaz, saya ni nak pindah rumah pun tak payah bayar lori sampai RM1,300. Berapa ratus ya? Dua ya? <laughs> Okey. Uh, sepupu uruskan jenazah maknya. Masa tu kami dah hubungi pengurusan jenazah yang dilantik HKL. Tapi sepupu pula dah dihubungi oleh yang staf forensik bagi. Oh, Memandangkan mak sepupu yang meninggal jadi kami terpaksa ikut sepupu. Kami buat laporan atas nasihat pengurusan jenazah yang dilantik HKL. Moga ulat-ulat ini akan diambil tindakan. Maksudnya hospital dah bagi suggestion tapi mereka ikut apa yang disuggest oleh uh, forensik. So jadi mereka ikutlah forensik bukannya HKL, cadangan HKL. Maka di charge dah RM1,300 daripada HKL ke Kelang. Jadi Ustaz sedikit komen lah. Ini yang orang panggil cak mangkuk ayun ni. Ha dia kata dia bukan salah ha. HKL bukan sebab kita kita kena ini adalah salah individu. Hmm. Individu nak kata that, that bersalah. bukan kata forensik ni saya kena ramai yang baik je. Tapi hmm. ada mungkin segelintir daripada yang yang dok buat perangai ni lah yang mencemarkan. Kadang-kadang satu hospital tu terus orang tak ingat kepada dia, orang ingat kepada orang ingat kepada HKL. 1300 padahal naik grab pun tak sampai 100. Baik hantar jenazah tu naik grab, telefon grab. Ha, balut dia elok-elok, masuk tak tak. Tapi ni yang dikatakan tidak munasabah ni, apa yang hang pijah mahal sangat? Ambulan, ambulan sendiri, kalau kita ambil untuk dalam negeri ni, saya rasa takkan lebih daripada 500 Ambulan tu kita susah nak angkat dia, kena tak boleh sengit sikit, sakit-sakit. Jenazah ni hang buh macam mana pun dia nak, tak, tak merungut lah. Tapi ni yang dikatakan, ni yang dikatakan sindiket yang duk ambil kesempatan di atas kesusahan orang. Saya cukup geram kalau jumpa nak stalight di berjemaah ni. Sebab buat ambil kesempatan keluarga hang ni baru je mengalami kehilangan, tiba-tiba hmm. hang boleh duk pecah sampai 1300 hanya pada kos transportation. Yeah. Itu belum lagi kos pengurusan kau. Itu yeah. belum lagi kos-kos yang lain yang perlu untuk keluarga ini hadap nak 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 absorb Maka tolonglah saya merayu sangat-sangat Siapa yang terlibat bertaubat kepada Allah Kalau kamu kenal waris Jumpa dengan waris Buatlah pemulangan duit Kerana 1,300 itu tidak akan melayakkan kamu untuk senang di dunia Percayalah Allah akan tarik balik mungkin anak yang ha, raja sakit Dapat bini ataupun suami yang raja buat perangai Dapat keluarga yang bermasalah Telefon raja hilang, rosak Segala bentuk ni Allah akan sedut balik Allah akan ambil walaupun walaupun dari segi hakikat nampak macam puluh ribu kamu ya. Jaga hak tu. Sebab kata dunia ni senang. Hukumnya kamu buat nanya ke orang. Tunggulah penganiayaan yang akan berlaku pada diri kamu. Okey Ustaz. Tapi bayanglah Ustaz. Kita ni kan kalau yang menguruskan yang... Apa yang tak biasa pengurusan jenazah macam saya sendiri pun. Tiba-tiba kita pergi hospital yang nasihat kita orang forensik. Bukannya orang duduk kat tepi koridor orang yang memang menguruskan jenazah bagi tahu kat kita yang ni kak yang ni yang paling bagus yang ni paling pengurusan terbaik kita pun terberdaya jadi kalau mereka yang sekarang ni sedang menonton program assalamualaikum pada pagi ni dan mungkin berhadapan dengan situasi ini dan berhadapan dengan nasihat-nasihat pelbagai ni dan yang kata dah dapat nasihat pula tu yang mengatakan ha ni bagus lagi yang ni lagi cepat lagi urus terbaik yang ni lebih profesional Bagaimana kita nak tahu beza dia Uh, dia, yang... Satu ya Kak, better ask than assume. Okay. Walaupun dalam keadaan saya yakin susah, saya pun pernah merasa kehilangan. Saya hilang mak saya, saya hilang abang saya. banyak kita kehilangan ahli keluarga. Dan untuk last, untuk bulan ni saja, saya, staff saya, yang meninggal, mak meninggal. Kalau hari raya pertama hari itu, mak dengan ayah meninggal hari yang sama, hmm. staff saya. Dan... Kita faham kesusahan tersebut tapi tolonglah bila orang recommend pun tak salah untuk kita telefon dan kita tanya dulu. Cik, boleh tak saya nak tanya berapa kos? Hmm. Masalah kita bila kita terlalu mempercayai membuatkan kita menyerahkan saat lagi dah dah hantar baru kita tanya berapa kos waktu kita mai terkejut buruk tu. Mm -mm. 3300 takkan tak, tak bayar. Dan hmm. nanti dah sampai dah takkan hmm. nak bergaduh dia beradik ramai. Hmm. Maka better ask than assume. Tanya hmm. dulu. Hmm. Kan? Tanya tak kena duit takkan dia nak marah kita. Dia marah kita tahulah tak elok. Hmm. Kan sebab hari ni manusia itu boleh bertopengkan dengan pelbagai topeng maka lebih baik kita berhati-hati jelah mm -hmm. kan uh, sebab uh, dan yang kedua adalah kendiri kepada diri sendiri dah ambil cakna. Mm hmm. Mulai pada saat ni saya nak tuan-tuan hari ni hari ni cuba cari dak kalau bayangkan kalau kita mati hari ini macam mana kita nak bunuskan urus jenazah kita dalam mm -hmm. kita cari siap-siap siapa yang di sekeliling kita itu adalah orang-orang yang boleh dipercayai mm -hmm. siapa yang kita dah tahu dari segi track recordnya baik wasiat siap-siap dekat isteri kita, suami kita, anak-anak kita. Hmm. Arwah Abang Ali yang meninggal kemalangan kan yang geng semboyan Amin Az, Abang Yusuf Azmi kan. Okay. Beberapa hari sebelum dia meninggal ke, dia dah bagi tahu dekat Abang Yusuf Azmi untuk siapa yang nak urus jenazah dia. Hmm. So kata alhamdulillah lah maksudnya dia kita nampak dia gangster, nampak hmm. macam tu tapi dia jaga sungguh orang-orang agama ni jaga sungguh. Hmm. Allah matikan dia dalam keadaan yang sangat baik, mati Masya nak Allah. pergi ziarah orang. Masya Dan Allah. dia sebelum meninggal dia dah urus dah harta-harta dia, dan hmm. kedua dia dah urus dah siapa yang nak urus jenazah dia. Hmm. Alhamdulillah Allah bagi uh, kemul, bagi ruang dan kesempatan untuk saya khidmat untuk memandikan jenazah dia, hmm. mengkafankan jenazah dia, mengimamkan jenazah mentalkinkan jenazah dia. Hmm. Batu kita hari ini bayangkan kita akan mati. So tolonglah atur kematian itu hmm. be wisely. Okay. Dengan cara yang paling baik insyaallah. Disebabkan okay, saya tertarik ustaz kata uh, uruslah uh, apa proses kematian kita sebelum kita mati. Sebab orang kata hidup pun susah, mati pun susah kan. Ah uh, so kita tak nak mati pun susah. So jadi uh, dari segi pengurusan, apa yang Ustaz nasihatkan kita ni semua kena buat? Maksudnya dari segi uh, uh, dana khairat kematian kita, patutkah kita harap sekadar kat apa, karya ah masjid je ke kan daripada uh, dana masjid? Ataupun kita pun patut menabung untuk diri kita sendiri sebab saya ada juga tengok baca orang beli siap-siapkan kapan dia, beli siap-siap perkakas kit tu simpan kat rumah. Uh, mungkin kita semua kena buat macam tu tapi itu bukan yang cukup dah ada lagi kos-kos lain baik uh, dia simple yang ingat dalam pengurusan jenazah ni ada hanya ada empat benda sahaja yang menjadi kewajipan pada kita yang ini disebut uh, Allah Subhanahu Imam Nawawi sebut dalam kitab dia uh, Allah Subhanahu sama ada empat perkara saja tak usah tak usah over over dok bagi lebih-lebih hak tu yang duk jadi kalut tu itu dah jadi kos harga kadang-kadang Spoil uh, market uh, Dahsyat sangat Maka <laughs> antara dia Yang pertama memandikan Okey. Mandi ni bukan guna air zam-zam pun Mandi pakai ayat paib tu je. Ayat-ayat yang suci, yang yang boleh digunakan untuk bersuci. Ayat-ayat mutlak. Yang kedua, kafan. Kafan ni bukannya pakai, pakai bukannya pakai kain kain jenis-jenis sutra. Tak pakai, pakai kain kat beli kit-kit yang murah. Saya tengok harga yang 1 meter 5 pun tak ada. Kalau segala ratanya mungkin 15 meter plus minus mungkin hanya sekitar 75 Kain kafan, apa dia lagi? Uh, lepas tu solat. Siapa yang nak bawa budaya bila solat nak kena bagi duit ni? Kan dia jadi budaya bila keluar daripada semayan jenazah salam lu dapat seorang RM5. Itu membebankan kalau pihak masjid nak bagi silakan. Tapi bukan waris. Ini sampai kita pula jadi budaya membuatkan orang pi semayang tu dok nampak nak duit tu. Yang tu hati-hati. Kan -hati. patutnya tak ada. Perkara itu adalah kamu datang kamu dapat pahala. Nabi kata diberikan satu pahala kirat kadang-kadang hanya kamu solat jenazah untuk dia. Tu ganjaran lebih besar daripada nilai lima ringgit. Lima ringgit tu nak buat apa kat Farah? Pergi kat pasar malam pungkuk ayam pun harga tiga ringgit lah. Tak ada apa dah pun. Dan yang keempat, benda yang wajib adalah mengebumikan dia. Kata kos, kalau kata korek liang pun tiga ratus kot. Sebab tu saya sarankan pada pihak masjid, ni saranan lah. Pada pihak masjid, pergi dah beli eskavator, mini excavator yang kecil tu. Buka hak besar beli yang kecil tu kos dalam tiga empat puluh je yang kecil. Untuk nak korek liang lahat. Apa yang berlaku bukan kita nak membunuh peluang pekerjaan Tapi kalau kita tengok harga dah tak boleh nak kawal RM4,500 bila hujan penat nak Lagi susah nak korek Ini musim-musim hujan kan Beli mini excavator tu hujan dah boleh korek Tanah keras dia boleh korek Tak ada masalah Kan korek 10 minit ya Korek mini excavator harga kecil kan untuk hanya duduk di, di dan wakafkan masjid. untuk di masjid. Siapa orang kaya yang sedang menonton ni beli dan wakaf kepada masjid, kamu akan dapat pahala berpanjangan hmm. setiap kali orang mati walaupun hmm. kamu tak mati-mati lagi. Hmm. Kan? Maka ambillah manfaat dan faedah ni untuk kita mengambil ruang. Macam saya ambil kami saya dah orderlah ada 2 biji mini excavator tapi tak sampai-sampai lagi sebab hari tu dia buat maintenance dan sebagainya. Untuk kita nak infaklah bagi balik kepada ummah dari segi uh, pengebumian tu agar kita tak nak ada kos korek liang tadi. Hmm. Masya Allah. Masya Allah, Masya Allah. Ini saya nak sentuh apa hadis yang Ustaz uh, uh, kongsikan tadi yang keseluruhan eh, daripada Abu Hurairah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sabda, barang sesiapa yang melayan jenazah orang Muslim kerana iman dan ikhlas, maksudnya bukan lima ringgit kan, turut solat jenazah bersama-sama dengan menyeleng menyelenggarakan pengembiannya sehingga selesai, maka orang itu pulang membawa pahala dua kirat. Satu kira-kira sebesar Bukit Uhud, dan siapa yang mengikut solat jenazah sahaja, kemudian dia pulang sebelum dimakamkan, maka orang itu pulang membawa pahala satu kirat. Jadi ini riwayat Al-Bukhari dan uh, Sunan An-Nasai. Jadi yang kita dapat lihat, ini uh, analogi yang Rasulullah bagi sebab orang kadang, -kadang tak faham kan. So uh, uh, Rasulullah bagi analogi. Boleh tak ustaz explain pada orang yang tak pernah nampak uh, Bukit Uhud ni? Macam mana, mana supaya kita dapat menikmati analogi uh, yang had, uh, Rasulullah bagi tahu kat kita dengan uh, konteks yang Rasulullah nak sampaikan pada kita. Okey baik Allah Subhanahu Wa Taala uh itu yang disebutkan hadis yang di antara Nabi kata apa hakku muslimin ala muslimin situn hak di antara sama Islam itu ada enam benda iza la khitau fasalim alaih wa iza da'aka fa'jihu wa iza tasahka fasah iza maridha fa'aduhu wa iza atasa fahaminullah fasamidhu wa iza mata fataba'hu ada enam benda yang pertama bagi salam, yang kedua bila orang kenuri kamu pi hadir, yang ketiga bila orang susah kamu tolong, yang keempat bila orang bersin kamu fasamithu bertasmid ke atas dia yang kelima bila dia sakit kamu ziarah dia yang keenam Nabi kata wa mata fatabahu bila mana adanya kematian maka pergilah uh, uh, jadi bantu ataupun uruskan dia mandikan dia jenazah uruskan maksudnya pergi ziarah dan bantu untuk selesaikan jenazah dia Nabi kata apa barang siapa yang pergi saja dapat satu pahala kirat dan siapa yang tunggu sampai habis, dapat dua pahala khirat. Sahabat tanya, ya Rasulullah, apakah yang dimaksudkan khirat tadi Kak Farah baca? Ia adalah sebanding dengan Bukit Uhud. Hmm. Bukit Uhud ni, tuan-tuan, rahmati Allah, kalau kita pergi ke Madinah, insyaAllah dia akan ada ziarah luar yang wajib kita akan buat. Jaranglah kalau pergi Madinah, tak pergi Bukit Uhud ni nampak macam pelik kot. Ken? Sebab Madinah ni dia tak ada rukun-rukun dah. Kalau di Mekah tu adalah rukun tu kita nak buat. Umrah, nak buat haji. Tapi di Madinah ni biasa kita nak ziarah Rasulullah. Maka waktu yang banyak itu pergilah ziarah Bukit Uhud. Untuk kita tengok pengalaman peperangan Uhud. Bukit Uhud ni tuan-tuan. Adalah di antara bukit yang paling besar dan panjang di... Madinah Al-Munawarah. Keluasan ataupun panjangnya mencecah 7 kilometer. 7 kilometer ni Kak Farah. Kalau nak jalan, mengahuh. 7 kilometer... Ah, ha, tu, saiz dia tu panjang dia tujuh kilometer. So kalau kita mm. lalu tu sepanjang tu nampak Bukit Uhud je lah tu. Hmm. Ketinggian dia mencecah seribu lima puluh meter. Dari segi jarak pendakian lah. Mm. Bukannya ukur straight. Itu orang betul sangat lagi. Tarik pembaris pun memang tak dapat lah. Mm. Mm. Jarak pendakiannya dalam segi perjalanan kaki adalah seribu lima puluh meter plus minus. Okay. Nak abang kata ber, besar tu. Hmm. Masa itulah pahala yang Nabi SAW sebut dalam hadis Nabi Iman bin tadi Berkaitan hanya dengan kita pergi memuliakan jenazah Pergi ziarah sahaja, bantu dia Itu pahala dia hmm. So bayangkanlah tuan-tuan Kalau sehari, setiap hari kita konsisten urus seminggu Kata-kata dua jenazah pun hmm. subhanallah Dapat empat Dapat lah. empat pahala kira Dapat Ui. kalau kata tujuh kilometer Bolehlah. Kali dengan isi padunya seribu ketinggian Weh tuan-tuan terpaksa kayau Hmm. biarlah nampak huduh saat di dunia tak apa nak kaya sangat tapi hmm. akhirat tu ya Allah kaya sebab urus jenazah ya hmm, lah ustaz tamak dan, nak da, da, abah kata buatlah rebutlah rebut peluang tu paling hmm. koman paling cak ayam pun kalau tak reti nak bagi mandi tuan-tuan buat, buat semua sikit <laughs> kan pi waktu tu <laughs> dapat satu dapat. Nah, dapat juga Alam, betul -betul? buat, buat semua dia kata ustaz saya tak pandai bagi mandi lah tak leh bagi mandi tu tahan ayam Ah, tak balik tak reti mandi tolong uh, tabung tabuk Uh, bunga bu abdi ni dia ada biasanya depa ada uh, bau ha. nak bagi bau dia bagi bau elok kan ha. tak mau ha. bau dan sebagainya ha. buatlah apa, apa benda pun jangan dah, sampai dapat tak, tak ada dah. langsung dapat juga ha, satu dapat dua, juga dua dua ha, dah dua dah tu lah, sebab dia bantu urus, urus. Ha. Ha, maka paling komen cak ayam pi sembahyang gamak ha. tak arti hampir kubur pi kubur tu ha, Allahummaghfir lahu Allahummaghfir laha dapat pahala Hmm. Ini apa pun tak berdah hidup tak apa nak berguna sangat. Orang hmm. mati pun tak guna juga, takut hang uh. mati pun tak ada guna nanti. Uh, Maka Masya sebab Allah. tu ambillah manfaat ni insya-Allah. Masya-Allah sebenarnya kan benda ni ilmu ni patut dididik bukan sahaja untuk orang kata secara umum siapa volunteer. Ni patut di setiap keluarga kena ada ilmu ni. Bukan setiap keluarga kena ada wakil, setiap keluarga semua orang kena belajar. <laughs> Betul tak Ustaz? Tapi masa kita macam zaman-zaman kita kecil-kecil kita -kecil -kecil, lah, tak tolah kat Farhadullah. Macam rajinlah ada kelas-kelas macam ni kat student-student. Tapi sekarang macam mana Ad, ada ke ataupun kita tak perasan ada tapi kita rasa macam tak ada. Hmm, Allahumma salli ala seyyidina. Saya rasa dari segi uh, Fardu kelas fardu'ain ataupun kelas-kelas uh, kedah kafar masih mengajarkan tetapi saya rasa dari segi Practical. practicality minat anak-anak muda itu mula lari disebabkan mungkin saya rasa kita dimomokkan dengan cerita-cerita yang tak best. Urus jenara ni sekejap kena badi lah. Sekejap balik mimpi-mimpi hantu kat lima macam cekat tengah malam lah. So kita dah dimomokkan dengan benda yang tak best. Membuatkan anak-anak muda kita mula lari daripada keseronokan tersebut. Eish. Saya saya ingat saya umur saya 6 12 tahun. Saya pernah jadi jenazah. Jenazah tipu-tipu lah, tipu -tipu. Ha, bila pengurusan jenazah tu jahat, saya paling kecil Mereka suruh, oh, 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 sekejap-sekejap ni ambil dia ni, paling kecil Jadi jadi dia dia mayat Oh, kenapa? Oh, mak bapa tu? Kena bagi, waktu tu saya rasa mungkin dalam 8-9 tahun lah. Oh, cik lagi? Ha, jadi jadilah jenazah kan, mereka hmm. siap usung, gelak-gelak kan <laughs> Tapi, Alhamdulillah waktu tu dipupuk dengan benda yang sebegitu uh, uh, uh. Jadi, bawa balik benda tu dengan bawa keseronokan Cerita benda yang best-best, cerita benda-benda yang berbentuk fazilat mm -hmm. Cerita benda-benda yang yang baik dan... Untuk makluman tuan-tuan, kita belajar banyak ilmu. Mm -mm. Tapi percaya kita masuk universiti, kalau Kak Farah mungkin dalam bidang accounting, saya dulu dalam bidang HR sekejap, First degree saya dalam bidang HR, kita belajar 4 5 tahun Kak Farah. Berapa persen ilmu tu kita guna dalam hidup? Mm. To be honest. Tak taklah sebanyak yang kita belajar. Saya tu. rasa tak sampai ha. 50%, setuju tak? Memang setuju. Saya rasa tak sampai kalau ilmu dalam bidang HR ni kita belajar teori-teori mm -hmm. teori-teori barat ni saya rasa 20% pun tak sampai dalam dunia hakiki saya hari ni. Mm. Tapi tuan-tuan saya nak pesan ilmu pengurusan jenazah confirm kita akan guna lambat atau cepat mesti kita akan guna tuan-tuan mm -mm. saya pesan saya hari ni officially kita dah urus lebih daripada 1,200 jenazah dalam tempoh setahun 2 bulan masya Allah betul lah bukanlah angka nak dibanggakan tapi mm. nak abang kata apa walaupun dah 1,200 orang yang Tuk kita dah urus sasat. masya Allah tapi saya tak boleh nak urus orang yang paling penting mak saya Masya Allah. Sebab? Sebab mak saya meninggal waktu saya kecil. Oh. Saya Mak saya meninggal waktu saya umur 13 tahun. Waktu itu saya tak erti. Saya hmm. tak tahu apa saya dah pergi jenazah Tapi mana saya nak hati Orang pun takkan bagi saya nak buat. Hmm. Uh -huh. Sebab itu setiap kali bila saya tengok jenazah. Okay. Kalau ada anak-anak yang urus saya seronok. Saya benar-benar pertama -benar saya katanya kalau ada jenazah yang saya pergi kat waris. Saya katanya ada dah anak-anak urus. Hmm. Sebab saya rasa ada seribu orang yang kita urus ni. Saya tak boleh buat dan saya tak boleh nak bawa balik mak saya untuk saya urus. Dan saya abang ke ayah saya, saya abang. Ayah saya masih hidup sekarang ni. Saya ingat di perbualan saya dengan Armahum Ustaz Mutadah. Saya kata apa? Saya kata saya panggil dia abang aja. Kalau pak meninggal, saya biasakan Isra nak urus. Hmm. Tak aku nak urus. Abang saya kata, arwah arwah kata, tak, tak. Aku nak urus sebab aku abang. Dia kata, tak. Hang abang kau, hang adik kau. Itu kita bergaduh. Hmm. Dan hari ni, Allah bagi ruang dia dah meninggal. Kalau Allah takdir ke ayah saya meninggal, saya kata saya nak. Saya bang ayah dah saya kata ayah saya kalau saya mati dulu, pak tolong urus. Saya bagi tahu. Sebab saya tahu saya dah urus beri banyak jenazah tapi saya tak boleh buat kepada Ma. mak. Jadi tolong tuan-tuan saya pesan. Dan tuan-tuan percayalah tuan-tuan takkan menyesal dengan tuan-tuan belajar sehari je pi urus jenazah, minta pihak masjid anjurkan. Mm. Jabatan agama banyak pihak-pihak yang buat ni. Kita tak minta pi belajar sehari je worth daripada 4-5 tahun degree yang kita buat. Saya tidak katakan degree master PhD yang kamu buat tu salah. Hmm. Tapi pergilah belajar ilmu ni. Kamu rasa tak penting sebab kamu tak kenal. Yeah. Saya menangis hari tu di masjid. Di, di masjid di Kelang. Saya pergi kuliah. Lepas tu ada jenazah datang. Dia bawa jenazah, dia petak. Saya kali. Saya buat dia orang minta saya jadi imam. Saya kali saya kata waris oh si mati ada dua orang datang anak lelaki dia. Hmm. Saya kata mainlah jadi imam. Dia main bisik ke saya, dia kata, Ustaz, seluar saya kotak. Saya kata, tak jadi masalah. Seluar tak kotak sikit-sikit tu tak apa jadi imam. Hmm. Saya kata, jadilah. Mak. Saya dah seduk sebab dah waktu tu. Saya kata, sebab mak dia. Mak pa. dia ha. hmm. Saya duduk bayang kalau tu mak saya, isya Allah, anaknya, saya boleh jadi imam. Lepas tu, barulah dia main kali-kali. Dia kata, Ustaz, saya tak hati. Meleleh dengan mata ke barang. Dia fikir, ya Allah, Ustaz Dia. Saya kata, jadi. Saya kata, dia kata, tak boleh, tak boleh, Ustaz, tolong, tolong. Sampai tak maulah jadi aib. Kepada dia sebab orang ramai hmm. yeah. nak tunggu. Yeah. Hmm. Semayang menangis kita. Hmm. Sebab apa? Sebab dia fikir, ya Allah Rabbi, semayang jenazah ni rokok tak ada, suju tak ada, tahiyat hmm. tak ada, kafara. angkat takbir, baca surah fatihah, angkat hmm. takbir, selawat, angkat takbir, cedok, angkat takbir, bagi salam. Hmm. Tapi bila tak mengaji, tuan-tuan, tak nak buat. Hmm. Bukan saya suruh kafan, bukan saya suruh mandi. Hmm. Benda yang paling mudah, saya rasa. Hmm. Niat, kalau tak arti, niat bahasa Arab, niat bahasa Melayu. Hmm. Aku, aku, semayang so, jenazah hmm. untuk mak aku ni. Bacalah Allah kapal. Tapi tak, tak buat. Maka sebab tu dia pesan si merayu ni. Tu yang menonton ni ramai yang saya rasa ni. Ambil ruang, tuan-tuan takkan akan Tuan-tuan mak my word this day. Sat nak bagi belas satu enam tuan pegang perkataan ni. Tuan-tuan pergi belajar tuan-tuan takkan akan menyesai. Kalau tuan-tuan tak sempat diguna di dunia pun tuan-tuan boleh cerita di akhirat depan Allah. Ya Allah dulu aku pernah belajar untuk aku uruskan jenazah. Saya harap saya boleh urus jenazah ayah saya, saya boleh urus jenazah tok saya, saya boleh urus jenazah isteri, saya boleh urus anak-anak kalau anak saya mati mendahului saya. Minggu lepas isteri saya keguguran. Ya. Kan? Saya minta untuk uruskan walaupun janin yang kecil untuk ni minta disimpan dan sebagainya. Walaupun tidaklah banyak tapi itulah mungkin jasa yang saya boleh buat untuk anak saya. Mm -hmm. hmm. Allah uji saya, anak saya lima orang saya meninggal ketika dalam kandungan. Lima? Lima. Maka pada saya itu adalah ujian Allah bagi. Maka sebab tu hari ini saya pilih untuk banyak memilih untuk uruskan jenazah orang. Lah. Saya rasa hari ini purata setiap hari tak kurang lima jenazah yang kita urus. Mudah-mudahan itu jadi saksi yang baiklah mudah-mudahan insyaAllah. InsyaAllah Ustaz ajak saya sekali Ustaz. Ajak InsyaAllah. sekali saya kalau yang Kak Erik KL ini. InsyaAllah mungkin InsyaAllah. kita sama-sama berkongsikan maklumat ni. Baik Ustaz, kita rehat seketika tapi kita nak tinggalkan dengan para penonton. Sekarang kita tahu betapa pentingnya ilmu pengurusan jenazah. Bagaimana kita nak dapat ilmu tu? Apa strategi kita untuk menghidupkan ilmu tu dalam kawasan persekitaran taman kita ke, perkampungan kita ke? Semoga tidak ada lagi kes tertipu dan keduanya kita ni dapat menghidupkan rasa kasih sayang sehingga ke akhir hayat bersama dengan family kita yang sudah meninggalkan kita. Insya-Allah Ustaz akan kongsikan sekembalinya kita nanti. Baik Allah, bayangkan apa yang kita dengarkan daripada Ustaz Muhammad Yaakob menceritakan bagaimana rasa nikmatnya kalau mampu kita mengimamkan, menguruskan jenazah, mengkafankan semuanya ahli keluarga kita yang kita sayangi daripada ibu ayah kita keluarga kita anak-anak kita mungkin jadi itu satu nikmat yang kita tidak mahu terlepas insyaallah kita yang nak buat jadi macam mana ustaz ustaz ada satu modul ustaz ada satu formula yang ustaz boleh sampai berikan pengurusan jenazah secara percuma macam mana kami nak belajar formula tu macam mana kita nak uh, terapkan dalam setiap kawasan-kawasan uh, masyarakat kita supaya anak-anak keluarga kita kita ni ataupun masjid kita ni uh, di, di, diramaikan dengan mereka yang mempunyai ilmu. Okay, baik. Uh, terima kasih Kak Farah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad uh, bila sebut tentang modul sebenarnya tak ada modul yang khas pun pengurusan jenazah ni dah dah berlaku daripada zaman manusia yang pertama Nabi Adam AS Allah dah tarbiah dah daripada Habil dan Khabil lagi dan macam mana untuk kita nak letakkan kos pengurusan jenazah itu boleh menjadi minima ataupun percuma percuma itu mungkin mustahil lah sebab kain kafan dan sebagainya Betul. tapi at least saya rasa kain kafan keranda pengangkutan ini boleh diabsorb oleh masjid masjid itu rasa tanggung, dia tanggungjawab pada saya lah itu rasa tanggungjawab Orang duk bagi sumbangan setiap minggu. main Jumaat 3-4 ribu nak buat apa. Kita bukan nak berlumba-lumba untuk tunjuk akaun siapa paling banyak duit. Kita bukan nak berlumba-lumba nak membesarkan bangunan sehingga ke memperkecilkan kebajikan anak kharia. Kita nak membesarkan kebajikan anak kharia biarlah nampak bangunannya do'if. Biar itu. Maka macam mana nak buat adalah, ini saya cerita apa yang kami buat. Saya masih ingat pada bulan 4 tahun lepas, penubuhan sebelum penubuhan cangkul, Uh, ketika tu bila saya pergi di sebuah hospital, saya tengok jenazah-jenazah ni kafara sampai berkelibangan. Bukan kita nak marah pihak hospital. Pihak hospital terhad kaki tangan mereka. Mereka pun dah burst dah waktu tu. Bayangkan setahun lebih berhadapan dengan COVID yang setiap hari berpuluh jenazah yang meninggal dunia, maka tak sempat. Dan prosedur pengurusan jenazah COVID tidak sama dengan pengurusan yang biasa. Dia ada SOP yang agak ketat. Mem memerlukan endorsement ataupun kuasa daripada IK ataupun dipanggil inspektor kesihatan. Banyak. Jadi waktu balik saya kau fikir apa yang saya perlu buat sebab urus jenazah biasa saya boleh. Urus jenazah covid saya tak ada pengalaman ketika tu tolonglah. Mm -hmm. Maka apa yang saya buat yang pertama tuan-tuan masjid surau kalau nak buat boleh berguna yang ni. Berhubung dengan APM Angkatan Pertahanan Awam. Mm -hmm. Malaysia mereka memang ada unit khas mengurus, mengurus jenazah dan bagi kursus secara percuma. Mm. Saya Masya Allah. berhubung dengan sahabat saya kebetulan ketika tu Meji Imran, hmm. uh, timbalan pengarah APM Kedah. Alhamdulillah sangat membantu Meji Imran ni dengan bos dia uh, pengarah APM um, uh, Kedah Tuan Lai Iskandar. Saya berkata tak boleh tak tuan kami nak tubuhkan unit yang bantu urus jenazah. Oh hmm. dia kata boleh ustaz. Dan mereka pun bantu esoknya terus buat khusus. Hmm. Without any procedure tak ada birokrasi langsung. So, Kau nak kena buat surat 7 hari balas tu tak ada. Hmm. Hantar aku whatsapp dia kata kalau hantar waktu lambat hantar aku whatsapp Dia kata ustaz tak apa esok kami hantar Anggota pergi ke ofis ustaz buat khusus hmm. Subhanallah Saya pun terus buat post Panggil siapa nak main Walaupun mula-mula datang tu 7-8 orang Tak apalah kita nak urus hmm. ni bukan nak buat kenuri Sampai hmm. 80-90 orang hmm. <laughs> kan? Maka 7-8 orang tu kita gambling tenaga dan sebagainya hmm. Buat khusus secara formal dan sebagainya Alhamdulillah Dan bermula kita bertapak di bawah APM dulu hmm. Sebab kita tak ada Uh, tak, ada ke, tak ada kuasa untuk kita urus jenazah Covid waktu tu mm. So kita duduk di bawah APM mm -mm. Tu saya kata tadi kita bukan nak berlumba nak angkat nama siapa paling elok mm -mm. Objektif kita nak urus jenazah So bukan kita nak Oh tak maulah bernaung dengan NGO ni Tak mm -mm. maulah bernaung dengan kawan ni Sebab sekali dia dapat nama Eh nama. kalau nak nama kan nak urus jenazah mm -mm. Eh, Kalau nak urus jenazah, urus jenazah Prosedur itu prosedur dia Dalam masa yang sama kita mendaftarkan pula dengan APM sebagai CDAT CDAT ni ada satu projek khas kita jadi macam anggota bersekutu dan kita boleh mendapat beberapa kelebihan lah. Hmm. Maka kat situ sampai hari ni kita dah menjadi anggota CDET yang, yang official. Hmm. Jadi mudahlah urusan. Urus jenazah melalui jalan APM, Angkatan hmm. Pertahanan Awam. Agar kita tak buat lot-lot, kita tak one man show lah. Faham. Kita ha. ada collaboration, ya. kita ada support. Tak salah Apa? pun kita pergi belajar dengan orang. Hmm. Tidak merendahkan ilmu kamu apabila kamu mengaku kamu bodoh dan kamu belajar. Betul. Nah. yang menjadi masalah dahlah tak kerti, mm -hmm. bengong. Mm -hmm. Kan bodoh dah. Lepas tu malas mengaji. Hari ni kita tak ada ubat ni. Mm -hmm. Bagi kismis tiga tiga lori pun insya-Allah tak ada ubat. <laughs> tapi pi belajarlah. Mm -hmm. Dan pi mas, pihak masjid di siapa pusat pihak masjid setiap daerah ada APM. Mm -hmm. Pi jumpa buat khusus secara percuma. Mm -hmm. Mungkin ayah-ayah ada pengalaman, ayah-ayah mm -hmm. ada ilmu tapi nak leverage kepada orang itu susah. Mm -hmm. Apatah lagi jenazah COVID, jenazah HIV. Maka minta pihak APM kerana mereka memang duduk dalam line tu. Mm. APM ni tu kata function dia besar bukan hanya uh, kita duduk tengok oh bila bencana. Kadang-kadang mm. kucing sangkut teh pokok pun mereka pergi ambil. Mm. Banjir mereka kena. Masalah mm. rumah tangga orang kadang-kadang kan -kadang -kadang bila bergaduh panggil APM. Macam-macam lah. So function ni termasuk dengan menguruskan jenazah, termasuk dalam bab-bab ni. So ambillah manfaat sebaik mungkin. Rugilah lah mm. kalau masjid tak buat tabat kita nak buat kelas-kelas fiqah, kelas sirah, kelas semua ni cantik tapi hmm. anjurkan juga setiap bulan adanya kelas pengurusan jenazah. Hmm. Orang mai tak mai nombor 2. Hmm. Tanggungjawab kita bagi kepada masyarakat. Hmm. Kita buat bersasar, hmm. mula dengan kanak-kanak, pergi kepada remaja, agar hmm. jangan campur, malu depa. Hmm. Buat budak-budak dulu, modul budak-budak, dia -budak. hmm. enjoy the flow. Mm -mm. Remaja buat dengan cara remaja, panggil ikon anak muda influencer duduk dengan mereka. Mm. Orang tua-tua panggil lah yang influencer yang mereka suka siapa, mm. Lisa Blackpink ke, tak kisahlah dia mak-mak tu buka apa mana saya nak tahu siapa dia. <laughs> kan panggil main duduk insya-Allah macam dia akan turun. Ya. Yeah. Insya-Allah sebab people follow people, manfaatkan tu sebaik mungkin. Saya buat kan tu ya. Free cost Tak ada cost pun pengurusan jenazah kita hmm. Seribu orang lebih Kita tu tak ada, tak ada cost pun Maka hmm. tuan-tuan kata tak, tak boleh Kau nak harap tuan-tuan Buka 8 juta orang hmm. Manfaatkan sebaiknya InsyaAllah Ustaz dah 2000 ribu Gunung Uhud dah Ustaz Mungkin <laughs> ya. 3 ribu Kalau 1005 Mudah-mudahan Uish jealous saya Tapi tak apa Ustaz Yang ni adalah Satu um, motivasi lah Untuk kita kan Satu motivasi untuk kita Nampak Cara dia Nampak kaedah dia Okey Ustaz Dari satu sudut lagi Iaitu mengumpul dana Untuk diri sendiri Okey, khairat lah. Uh -huh. uh -huh. simpan atau buat tabungan. Tabungan. Okey, baik. cakap dengan accountant, okay, accountant ka ni ni sikit. Tak ada <laughs> bukan accountant. Kau macam accountant. Ha? No. Tapi suka kira kira lah. suka kira, kau marah dia tengok kira kau marah. Hebat bab kira-kira ni. Masya-Allah. Baik, bila Allah. sebut tentang tabungan pada saya Al-Quran ajak bukan saya ikut Isra ajak. Al-Quran ajak boleh buka dalam surah Yusuf ayat 47 48. Allah ajak kepada kita dalam surah Yusuf berkaitan menyimpan satu per tiga daripada bahagian ataupun pendapatan yang kita ada. Hmm. So, benda ini adalah adalah petunjuk daripada Allah untuk menyimpan ni. Laporan daripada bank negara, tentu boleh buka laporan pada 2021 2020 pada bulan uh, bulan 2 sebelum uh, sebelum Covid betul-betul melanda. Bulan bulan 3 hmm. Covid melanda, bulan 2 keluar laporan daripada bank negara Malaysia. Hmm. 75% rakyat Malaysia tidak ada simpanan lebih daripada seribu. Saya ulang, 75% rakyat Malaysia tak ada simpanan lebih daripada seribu. Sebab tu bila boleh buat keluar, dia boleh SP meneru dia pun buat keluar. Sebab apa? Sebab simpanan reserve cash tak ada. Hmm. Sebab tu mulai pada saat ni, tolonglah berapa pun pendapatan kita ambil sekurang-kurangnya <coughs> paling cak ayam lah, paling koman pun 10% itu agar reserve. Jangan <coughs> jadikan dia sebagai du duit emergency. Hmm. <coughs> Bila tuan-tuan letak duit emergency, setiap bulan jadi emergency. Hmm. Ada je emergency tuan-tuan. Nak makan hmm. KFC pun jadi emergency kadang-kadang. Hmm. Kan? Maka letakkan ini adalah duit simpanan yang tak boleh kacau. Hmm. Paling baik pula kat tabu haji ke ataupun platform-platform yang baik agar duit itu susah nak buat keluar. Hmm. Cara tak mau buat keluar duit ni letak di tempat yang tak boleh nak buat keluar. Hmm. Yang Kalau susah. boleh buat keluar, dia kerja buat keluar kan? Dia gatal tangan ni. Hmm lekek aku nak kejucuk eh. Hmm. maka dalam bab menyimpan, Allah Allah aja. Hmm. Tapi tadi menjawab saya terlupa tadi menjawab soalan berkaitan khairat kematian, mm -hmm. tolonglah Pak Long, Pak Long pi lah daftar khairat kematian. Kan? Ah RM10. Kan RM10 tu kita tak rasa beban tapi tahu tak? Ibu-ibu ayah ayah dengan sebab khairat kematian yang kita konsep takaful itu mm -hmm. kita meringankan beban orang lain. Betul. Dan suatu hari kita Orang akan meringankan beban kita Dia hmm. mati dia macam ni entan. Tak tuan-tuan dulu Saya kemudian hmm. Tak saya kemudian tuan-tuan dulu Itu sama hmm. Maksudnya hmm. dua-dua akan mati Betul. Saya mati tuan-tuan mati hmm. Siapa dulu yang nak ambil turn ni hmm. Kita beranak dia ada turn hmm. Yang sulung yang nombor dua Nombor tiga hmm. mati dia tak ada turn Kadang-kadang hmm. nombor tiga mati dulu Kadang-kadang hmm. nombor dua mati dulu Kadang-kadang yang sulung kadang-kadang mak mati dulu Kadang-kadang anak mati dulu Maka sebab tu buatlah persediaan. Hmm. Nah, prevention is better than cure orang nak kata kan, hmm. mencegah lebih daripada mengubati, sekarang hmm. adalah mencegah daripada menyusahkan orang lain. <laughs> Bila tuan-tuan mati when you are not planning, planning well for your life, hmm -mm. you are going to make people Straf susah suffer betul? Suffer struggle dengan susah hmm. kehidupan kamu. Hmm -mm. Patut piramika kata hidup susah mati susah. Maka hmm. jangan menyusahkan orang. Hmm. Ha, nah? Maka buatlah. Khairat kematian 10-20 ringgit. Dia kata, Ustaz kami dah carum 40 tahun tak mati. Biar nak matilah. Ha, nak guna, mati je lah. Nak guna duit tu, bagi mati. <laughs> Maka manfaatkan agar kafir itu untuk kita berkongsi dan bantu orang lain. Tolonglah, tolong buat. Saya merayu. Hmm. Bukan saya buat pakej tu. Saya tak ada pakej tu pun. Hmm. Tapi pilah jumpa dengan imam. Biasanya masjid insyaAllah ada. Ha, hmm. biasanya kadang-kadang masjid dia susah dia jadi ni sebab kita tak ambil harap kematian. Mm -hmm. ha, tapi ingat nak tanggungjawab kafarah saya lupa nak malu ada, ada tanggungjawab. Bila si mat, bila orang mati, yang pertama adalah diri sendiri. Mm. Duit daripada diri sendiri. Kalau dia fakir miskin tak ada duit langsung berpindah kepada keluarga waris. Mm. Kalau waris pun susah dia berpindah kepada baitul mal. Mm. Kalau baitul mal pun mungkin tak ada cak, tak tak, ada makluman dan sebagainya maka dia berpindah kepada orang kaya yang duduk di kawasan tu. Mm. Ah, ha, orang-orang kaya nak menonton ni jangan nak buat nganga saja. Kalau ada <laughs> orang mati tak diuruskan, hang nak kena. Imam Zuhaili sebut dalam kitab dia. Dalam Mu'tamad fi Asy-Syafi'i, orang kaya itu akan didakwa di hadapan Allah. Allah. Ha, so ingat jadi kaya ni bukan mudah, ada hmm. tanggungjawab. Hmm. Ha, jangan duk kira duk ambil gambar buka Facebook kata hang kaya, hang tunggu Pak Long oi. Kalau tak tolong <laughs> orang keliling, naya Pak Karim. Ha, kalau hang boleh ada 3 4 biji kereta Velfire, Mustang, Ferrari Porsche beli les biji van jenazah bagi untuk anak karya. Hmm. Van jenazah mai jumpa saya. Saya boleh buat van jenazah yang paling murah hmm. dan manfaatnya besar. Hmm. Bukan bagi kat saya, tuan-tuan mai saya tolong design hmm. van jenazah yang okey dan boleh digunakan pakai secara konsisten lah. Macam kami buat keluar Kia Carnival. Hmm. Harga RM160,000. ringgit. Hmm. Tapi Alhamdulillah dalam tempoh ini, kita dah urus jenazah dua antar sebulan 10000 kilometer. Hmm. perjalanan hantar jenazah termasuk Masya jenazah Allah. Yusas baru ni so, kos dari segi kos uh, uh, apa peng, penghantaran jenazah tu dah la zero uh. zero uh. bayaran bulanan saya tak abzublah 1900 hmm. tak apalah 1900 itulah tumpang hmm. pahala dah dapat pahala qira tadi oh uh, betul kan uh. 1900 tu tak habis kat van jenazah uh -uh. saya habis puluk dekat beli kat bini habis benda-benda lain juga uh -huh. Baik bagi kat van jenazah uh -huh. isteri pun tak nak takkan depa nak marah aku Ha ah. Uh -huh. Satu hari depa pun kerja ni tu, lah. saya jadi ni juga. Betul? Kan, maka ambil manfaatkan sebaik mungkin insya-Allah.